camilla solah sekali lita. Dan apa pun saya apa saya buat, saya tengah mengikis mengikis pagar untuk bilik sensory. Bukan sikit bilik sensory. Saya lepas ni kita akan chat benda ni diketahui oleh Abang Kim. Hai. Kau pergi video. Benda apa kau buat tu? Apa tu? Lin, what are you doing? Join this program next year. Bye. Yeah, bye. Bye.